Kenapa tadi masa jumpa Nek Nga, Syah lari macam tu je? Tak salam, tak baik tau. Nek Nga cakap, Mama dah tak ada kat sini. Nek Nga tipu kan Ayah? Betul. Mama dah pergi kerja jauh dah, sayang. Kenapa Mama tak cakap sendiri? Sayang tak kisah. Tak ada privasi tau. Nak privasi apanya? Selagi kita ni hidup berkeluarga, tak payahlah nak privasi. Lagipun, macam tak puas nak kenal Papa. Nak mesra dengan dia. Bagilah can untuk macam rasa sayang seorang ayah. Faham. Okey. Alright. Faham. Alah, Pa. Tak apa. Kali ini kan, Papa jadi tukang komen dengan tukang raikan kejayaan kita orang nanti. InsyaAllah. Amin. Boleh. Komen, eh? Kecam boleh? Tak boleh. Nak jadi orang yang berjaya, kena terima dua-dua. Ha. Nak jual lukisan ke nak jual pelukis? Kalau nak jual pelukis, no. Eh? Because you're mine. Kampung kan kau ni? Kau tu perempuan kampung kan? Kau datang KL, kononnya nak hidup mewah kan? Kononnya lah nak hidup mewah. Ha? Cari lelaki kaya, tak pun anak lelaki kaya. Tapi itulah. Sekampung-kampung kau ni, kau mengandung juga anak orang kaya. Cucu orang kaya.